Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi seharusnya meminta semua menteri parti itu meletakkan jawatan dalam Kerajaan Perikatan Nasional terlebih dahulu berbanding mendesak Perdana Menteri Mohidin Yassin berundur, kata Presiden MIC S.A. Vigneswaran. Vigneswaran bagaimanapun berpendapat desakan UMNO keluar daripada kerajaan ketika ini tidak akan berjaya kerana didakwa semua menteri Barisan Nasional di dalam kerajaan PN tidak bersetuju untuk melepaskan jawatan masing-masing. Beliau berkata desakan Zahid yang juga pengerusi BN disifatkan tidak jelas dan tiada hala tuju. Sementara itu, Setiausaha Agung MCA Chong Sin Woon berkata parti itu akan terus menyokong kerajaan PN sehingga pilihan raya umum akan datang. Katanya sehingga Barisan Nasional membuat keputusan rasmi yang baru, MCA pada masa ini masih menyokong PN sehingga PRU akan datang, seperti mana keputusan yang dibuat oleh Barisan Nasional sebelum ini.